Tak weh, sampai aku nampak kau dekat screen. Cantik yang muka aku. Wih, ya kenapa semua? Wow. Cepat weh, ada 30 saat. Ya, terus terus tak lah. Di badan mana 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 mana. Weh, macam ni aku tak nak buat. Ni sini susah. Kau ada bot? Tak. Ah, and that's the first mission. For your attention to her business. I'm sure there'll be more. But for now, goodbye and good luck. If luck is what you need. What? One more thing. We're going to need an express company stagecoach. Sharon. What? Nak tengok share play. Ada share play? Tak share play. Don't take too long. Cepat ya, Ron. Dah nampak kan? Dah start dah? Dah, cepat. Pergi lah strawberry. Nak tunggu aku, pergi lah strawberry. Oh, okay. Strawberry ya? So, yeah, dia kata strawberry atau great plains. Pergi, dua-dua kena pergi juga. Oh, okay. So, seorang pergi great plains. Tak payah, semua pergi strawberry. Strawberry paling susah, serius. Takut dah bila kau cakap macam tu. Kau, apa korang pergi great plains? Tak, aku nak pergi ke strawberry. Strawberry. Kau tengah pergi, kau ikut jalan ke? Lah, nyuk ni ikut jalan. Tak, sebab aku tak nak ni. Macam tiba-tiba ada, kau kena naik gunung ke apa. Lepas tu seorang tu pergi Great Plains. Ya, ada. Kau ada, mesti kau ada throwing knife kan? Ada. Lepas tu aku ada tomahawk. Wow. Jom. Jangan depan aku. Oh, kibrit. Jom. Ya Allah. Oi. Wow. Crouch. Apa ni? Aku campak apa ni? Leso. Tak, ni jalan je, ni jalan je. Depan ni boleh jalan lagi. Or lagu. Tak tengok action. Depan ni action, nanti kau tengok action. Okay. Jom, saya lagi. Crouch. Kau boleh tak try kenikan kepala kat mamak tu? Try aim tomahawk kau ke apa ke? Oh sabar, naik. Ready. Oh, dia nampak. Oh, clean. Macam Ghost of Tsushima. Oh, ada dua orang. Jin Sakai. Oh shit. Oh, dah kantai. Oh, dah kantai. Not lah, jom lawan. Oh no, wanted, yup. Hell, broke loose. Yeah, action. Tak apa, ada kelas yang kau tengok sebenarnya ni. Nanti kan kalau kau beli apa guna kau tengok? Apa guna kau beli ya? Tak apa lah. Tak apa, story. Dia datang kat aku, Dik. Okay. Weh, aku tengah lawan dekat belakang kau. Ya auto aim. Wow, akbar. Weh aku mati. Aku mati eh. Dah nak. Weh, aku hidup. Mana. Okey. Nenek, tekan petak.
Sudah minggu depan aku beli ya. Hari Jumaat aku beli. Lagi tiga. Dah aku dah, weh stop dulu weh weh weh. Aku boleh naik, aku boleh naik. Weh shot. Sabar weh aku tengah glitch. Okay sabar sabar. Cura apa benda yang bila kau aim dia macam bulat tu. Kesilah. Ini boleh. Ah, dia kadang-kadang kalau kalau dia tak bulat macam kalau dia tak macam begini, dia kau boleh miss. Ya bulat tu untuk tahu dekat mana steady, yang kau steady. Bigo. Ni kalau dah langgar lah, tali lari, tali reverse lah. Terima. Apa lagi ke tepi ni? Baik, kanan. Great plane dah crash dah. Member dah siap dah great plane. Oh, power dia. Great plane dia senang. Senang je kena main kejar-kejar je. Kau kena curi bar sikit cukup juga lah tapi. Kena bunuh-bunuh ke lah. Bapak first try buat dengan ni, Did. Yeah. Aku bagaimana perempuan tu kan. 5 try atau 10 try lebih. Ya easy sebab kita boleh cakap kan. Boleh communicate lah. Daripada perempuan tu dia tak tahu apa yang kau akan. Ya aku nak sana sedikit. Dia pergi masuk pergi shotgun kali malam. Macam jom kita pergi tu pula. Oh member dah dapat dah ke belum? Dah dapat nampak dekat map. Dah. Kuda. Boleh jom boy pergi group link. Apa kau buat? Eh, my horse. Dia naik aku. Apa? Sabar, tunggu. Okay, go. Peluk kau. Hai. Mangga udah. Ah, kejap cover dia jom. Nurhan, cover dia. Weh, jangan main jatuh. Cun. Terjauh. Weh, bow. Weh, aku nak jump kat wagon. Pergi ke dia. Aku tadi gerak. Weh, stuck. Stuck ke batu. Pergi. Weh, aku nak jump. Russian. Go, fast and furious mode. Tak sampai. Saya ingat stuck ke batu. All about family. Family. Ni, tengok. Yeah, Samson pun dia terkejut. Hey, aku, let's go. Handsome dah aku. Ya, aku punya kereta hodoh tu. Okay apa kereta kejam tu. Tapi, Walter White. Walter White tengah-tengah. Nak buat mission aku pula, mission baik aku eh. Tak wait, kau cakap apa tadi pasal aku punya karakter? Kereta kau macam betul-betul Mexican. Oh. Dia macam realistik kan? Macam Gustavo Fring. Gustavo hitam. Fring ni hitam, botak. Kali. Dia kata macam dia mati. Tahu? Dia kan meletup kan? Geli dia pun waktu nampak tulang kan? Separuh pada dia hilang kan? Dia hilang, tinggal tulang. Dia menjerit kan? Ah. Ini apa tu? Pepatah kata lo siapa?